Hai, Assalamualaikum. Alright guys, besok saya akan berada di Ipoh bersama tim Boat OIP kita. Alright, insyaAllah di event GTB Stadium Ipoh jangan lupa. So sekarang ni saya berada di DeFi Dino Lab. Untuk apa dekat sini? Untuk mencari kesempurnaan. Adalah nak buat finishing sikit kan. Sebab itu hari saya ada tukar itu ini sikit-sikit kan. Benda pun belum cukup sempurna lagi. So ini hari final. Nak tengok macam mana, berapa boleh pergi horsepower. Alright, so jom. Dah lalang nak mencari titik kelajuan ni. Ni dia. CJ Ipoh pula kali ni Dan tadang. Oh, nampak? Buat magic kan? So alamak, CJ Ipoh, bye. Cium sikit. So ini adalah CJ Ipoh yang paling baru Okey, depan dia 35 45 mana nak poyang. Ini saya rasa ni kalau budak jahat tengok video ni, confirm dia pertama murung. Dia dah murung Abang Bob. Aduhai. So saya ingat saya nak try untuk fine tuning hari ni. Kali ini kita tengok macam mana prestasi. Kalau ngam insya-Allah saya pakai. Kalau tak ngam memang bye-bye. So okay guys, jom kita try. Kita try basic tu. Oh, ngam drop sebab dia cutting standard dia cutting standard. Saya memang cukup suka kalau cutting standard. Saya tak suka open. Biarlah orang cakap nak laju pakai open apa kan. Tapi saya tak suka sebab open dia terlalu bising. Saya memang suka diam. Jangan tengok perut, tengok exhaust. Ini masalah ni sekarang ni, tu masalah mencari kesempurnaan. So okay guys. Okay guys, sebelum saya terlupa, exhaust ni untuk spek 62 ke atas tau. Dia cakap lah spek 62 ke atas. Walaupun saya spek 57. So saya nak try pakai lah kan. Alright. So Abang Anip Oh, 57. So Abang Anip, jom kita boleh try Alright. Sekarang ni saya akan try dulu pakai Umar saya ni, yang dah berkerak tu. Tengok ngam tak ngam. Lepas tu baru saya akan try CJ Ipoh ni. Kita akan tengok mana satu yang ngam. Walaupun dia besar 35, 40, 45, kita belum tahu macam mana sebab spek berbeza. So nak tahu, kita akan berserah segalanya pada Tuan Anip kita. Serah dia macam. Aduh. Tolonglah, abang dah murung ni. Boleh tak Takut budak jahat terbakar. Main tipu, nampak? 5.5 PM tu. Siap tu. Nasib baik tak jumpa. Kalau jumpa. Okay, so sekarang ni nak run exhaust rumah 4S. Okay, jom kita tengok macam mana hasil dia. Gila angkat lagi bagus orang. Alhamdulillah, untuk Umar S ni saya rasa tadi 18 je. Tak adalah, 21 lebih-lebih sikit lah. Kalau actually untuk fine 22 lah. Malu nak cakap. So Umar dah try. Okay, next kita try CJ Ipoh. Tengok macam mana. Jom. Okay, so sekarang tadi dah siap tune untuk exhaust rumah. So sekarang saya nak try lah. Tengok macam mana rasa. Actually motor saya starting dia berat. Dia macam bobok. So harap-harap benda tu dah tak ada lah. Ubat demam dia dah ada kan, InsyaAllah. So jom ikut
Alhamdulillah saya punya sebu dah tak ada. Terima kasih Tuan Anip. So sekarang saya rasa saya puas hati lah kot. Tadi saya dah try sikit kan. Sekarang kita nak try CJ4 pula. Nak tengok dia punya besar tu macam mana. Ngam tak ngam. Kalau tak ngam mungkin saya akan pakai rumah balik kot. Kalau ngam mungkin saya akan pakai CJ4. Alright. Ngam. Terima kasih. Ada lengan. Boleh baca. Tak boleh baca. Ayo. Dia terlepas. Sebab belum ni dia. Okey lah, kenapa? Kita main-main lah. Kali ni. Dia terus beli lah macam kita bawa motor standard. Memang standard pun. Hilang dalam WhatsApp, hilang. Reply, komen tak nak reply. Aduh, macam mana nak jorok nak ada Aku dah panik dah. Sebelas setengah. Oh bukan 5.5. Tak ada bang, saya tak buat. Bukan motor apa, motor tu. Jom, nak rain ni jom. Honda jom. Tengok berapa besar mulut dia sekarang. Kenapa pula tak buat ni motor saya? Motor saya standard. Egos baru. Kata nak pergi Ipoh, kenalah pakai exhaust CJ Ipoh. Sekarang mana di kantor ni? Aduh. Macam mana boleh? Lagi ke? Aduh, dia baik petang. Abang busy kan? Benjiwa kan? Benjiwa kan? Tak, saya dah cancel semua meeting tadi. Saya dah cancel. Abang tak ada yang petang kan? Hujan, ribut, ada rusuhan. Aku sampai. Saya dah cancel lah. Saya dah pegang diary tadi. Aje kak. Aje abang bawa ada sini. Aje. Oh, dating malam ni wayang kan. Apa bang? Kak nak tengok apa? Okey, saya booking kan. No apa. Untuk siapa ke bawah pula ni? Motor cendol. Okey, so setelah digodek-godek oleh Tuan Nanip, alhamdulillah berjaya juga airnya pasang Cuma saya rasa okey, memang rapat. Pedal rapat isi brake pun rapat juga. Pipe dia besar. Sebab pipe dia besar. Sama dengan cepat. Siot. So, Restart lah. Nek, bagi restart Nek. boleh pakai. Mungkin ada vibration tu. Bapak aku mesti suka. Yes, Bapa. Bapa. CJ Ipoh memang bising. Semua exhaust dia semua bising. Okay guys, so sekarang exhaust pun dah pasang. Alhamdulillah berjaya. So sekarang saya nak try dyno balik. Nak tengok macam mana dia punya prestasi. Kalau ngam, mungkin dia akan melekat terus kat sini. Kalau tak ngam, saya akan masuk balik dalam kotak. Apa pun, saya berserah pada Tuan Nanip. Jom
Okey, motor pun dah siap. Masa untuk dyno. Jom. Kali ni harapan saya naiklah sikit. Sikit je tak apa. Tak banyak pun tak apa. Sikit pun tak apa. Harapan saya lah. Tapi apapun, kita tengoklah macam mana hasil dia. Okey, so apa yang anda tengok dekat sini, okey, untuk Umar bila dia dah sampai 22 horsepower, dia terus drop tau. Okey, tapi bila tengok untuk CJ Ipoh, dia boleh lega lagi kat sini. Dia duduk main kat sini. So ada percentage lah untuk lebih sikit kan. So saya rasa pilihan saya CJ Ipoh lah kot. Cuma nak kena tahan telinga sikit sebab dia bising. Kalau ikutkan saya tak suka bising. Tetapi sebab dia sedap, dia ada lingan. So mungkin ke Ipoh besok insyaAllah saya akan bawa saya akan pakai CJ hanya untuk Ipoh. Yo try. Break mana tak tempat dah. Okey. 6. Sama miss gear ni kan. Aduh. Tak ada ngam. Okey lah, alhamdulillah masuk kedua. Awak lawan dia dulu baru cek saya. Dia gelap. Ingat tau, Jack Road belum tentu power lagi tau. Sesi bakar. Jemput semua datang 5:30 petang ni ada pawagam panggung. Besar. Tak apa, video lambat. Dan 7. Tetapi saya minta maaf lah kalau saya dah duduk atas motor, Nah live ni. handphone memang tak tengok lah kan. Jadi nasib-nasib, kadang saya tengok, kadang saya tak tengok. So jangan marah sebab kita ride kan. So okey bang, macam mana Okey, persoalan? esok jangkaan kita orang tolak pukul 7. Kita isi minyak jalan. Jangkaan sampai ke Isi Ipoh. bukan ke Ipoh Selatan, Ipoh Izid. Selatan. Jangkaan sampai dalam 9.30 hingga 10. So paling awal 9.30, selewat-lewatnya 10 kita orang sampai. So pada yang dah sampai awal tu harap tunggulah. Jangan call saya takkan jawab pasal tak sempat nak jawab telefon. Okey. Apa lagi nak cakap? Melainkan kalau kelewatan, maksudnya ada masalah lah tu. Tapi kita macam mana pun kita cuba sampai on time. Saya akan hantar wakil suruh pergi sampai dulu. Yes, Saya sebab akan hantar wakil. sorry bang, saya celah sebab saya nak Awak memang suka mencelah Harin. sorry bang. Tak, sebab remind untuk dia orang. Contoh macam kes Terengganu itu hari, ramai sangat yang marah. Terengganu dengan Kuantan ramai sangat yang marah sebenarnya sebab kita tak datang seperti mana apa yang time kita janjikan. Sebenarnya kita mengalami masalah dan hujan lebat all the way. So kalau anda semua faham, alhamdulillah. Kalau anda tak boleh faham, saya tak boleh buat apa, kami tak boleh buat apa, kami just say sorry. Hidup atas jalan itulah dia. Perjalanan atas jalan itulah dia. Cepat dengan lambat, nasib. So siapa yang dah sampai, harap bersabar dan tunggulah kami insyaAllah. Kalau nak tunggu. Okey, so esok siapa nak datang event tak beli tiket pun tak apa. Siapa yang nak lucky draw je beli tiket. Nak masuk event tak perlu ada tiket pun boleh sertai event. Motor apa pun boleh, tak ada motor nak jalan kaki datang event pun okey, tak ada masalah. Yes. Jumpa saya dekat event dengan Din. Yes. Tak ada kasta, badan pun ride apa. Alright, tak ada kasta. Ride tak ada kasta, event pun nama pun nak Kapcai kan. Tak kisah pun motor apa pun. Janji hati mau berkawan, itu saja. Yep. Tak ada masalah motor apa pun. Awak nak bawa C70 ke, awak nak bawa basikal lajak sekalipun, tapi jangan budak basikal lajak. Harga tiket dekat sana RM80 esok Harga tiket 80, anda dapat baju, anda dapat tiket untuk lucky draw dan ada stiker. Yang kita orang dapat itu kita orang dapat itu RM65 pasal early bird, beli awal kan. Yang time DTS kan. Okey. Selanjutnya kalau nak tahu more details, boleh tanya Abang Rudi lah, yang time besar. Yes, betul. Macam event, pasal event ke, baju ke. Okey, so Iklan. rasa dah sudah berapa minit dah?
Baru 7 minit. Dah 8 dah. Sikit lagi. Sekejap ada orang call saya pula, saya tak tahu siapa ni, saya tengah live. Kita tak tengok. Tak boleh nak angkat pasal kita tengah live, sorry. Dah 8 dah. So, standby baju hujan, standby cacing untuk tubular ke, standby tiup ke, minyak hitam ke, pelak ke, standby lah. Saya naik motor Y15 Untuk kali pertamanya Y15 tu nak keluar daripada daerah KL. Untuk kali pertamanya saya bawa relax je, tak ada nak race. Okey. Semua ada, budak jahat pun ada, dia pun ada bawa stiker dia. Yes. Jumpalah kat sana nanti. Baju saya tak bawa ada orang PM saya tanya Banding suruh bawa baju ke apa ke. Minta maaf, saya kalau keluar ride saya memang tak bawa baju. So saya naik motor dan tak ada box. So saya bawa stiker dan keychain sajalah. InsyaAllah cukup. Tapi first come first serve. Harga standard. Boleh tengok dekat IG saya. Detail-detail yang saya dah appear kat situ lah. Okey, so siapa yang nak ikut ride esok, kalau boleh Semira ada, lesen ada, motor dalam keadaan baik, beringat sikit, jangan nak berubah, jangan potong kawan tang corner. Esok ramai ni. Jangan cucuk-cucuk. Jangan cucuk-cucuk. Safety lah. Kita sonok-sonok tapi safety tu penting. Pasal ada orang kadang-kadang dia memang tak nak race, dia nak bawa relax je. Ride buat cara ride, race buat cara race. Senang. Okey. Kalau nak race PMTB. Tahu lah betul. Ubat dia. Aduh, mana. Ada race ke? Haji. Siap call saya. Minta maaf saya tak tahu siapa yang call saya ni. Sorry, saya Agak dia nak apa ni? saya tengah live. Tengah live semua dia. Saya angkat lah. Apa ni? Hello. Ya. Ya, saya bercakap bang. Okey, Abang Din. Ya. Saya sewa sebuah panggilan daripada Hospitality World. Hospitality World. Host. Kejap. Kau bagi dia pun bayar. Jujur sikit dia bayar. Okey, saya rasa live boleh sampai di sini saja. Apa dia bang? Daripada? Daripada hospital sakit jiwa saya dengar. Okay. Apa salah ada masalah ke? Tak ada kan? Okey, saya jumpa anda esok semua pukul 6.30 pagi, pukul 7 pagi kita gulik. Okey, jumpa. Geng info standby. Terima kasih. Sorry, Kita. I'm not interested. Ni insurans tu. Saya Okey. dalam meeting. Itu saja ya. Assalamualaikum. Okay, sorry, thank you.